Today we will learn 1 to 20 the English numbers. 0. 0. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9 9 10 10 10 11 11 11 12 12 1 2 12 1 3 13 1 3 13 1 4 14 1 4 14 1 5 15 1 5 15 1 6 16 1 6 16 1 7 17 1 7 17 1 8 18 1 8 18 1 9 19 1 9 19 2 0 20 2 0 20